Baik, kita boleh mulakan surah Hud mulai ayat 46. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Qala telah berkata ia. Qala di sini telah berfirman ia. Allah berfirman ya. Telah berfirman ia, ya Nuh, wahai Nuh. Innahu sesungguhnya ia. Laisa bukanlah. Min daripada. Ahlika ahli engkau. Bracket keluarga engkau. Innahu sesungguhnya ia. Amalun beramal. Ghairu soleh tidak soleh. Fala tas'alni, maka jangan engkau meminta kepadaku. Maka jangan engkau meminta kepadaku. Ma laisa, apa yang tidak ada. Laka bagi engkau. Bihi dengannya. Ilmun pengetahuan. Ini sesungguhnya aku. Aizuka, aku nasihatkan akan engkau. Bahwa jangan letak dalam bracket ya. Takuna engkau jadi. Minal jahilin daripada orang-orang yang jahil. Bab 47. Qala telah berkata ia. Rabbi wahai Tuhanku. Ini sesungguhnya aku. A'udzubika, aku berlindung dengan engkau. Bahwa as'alaka, aku meminta kepada engkau. Ma laisa, ma apa yang. Laisa tidak ada. Li bagiku. Bihi dengannya. Ilmun pengetahuan. Wa illa dan jika tidak. Kadang illa kita fahamkan selalu makna melainkan. Tapi tengok-tengok ayatnya. Sebab dicantumkan perkataan nun dengan lam. Ya, jadi bila nun berjumpa dengan lam, dia akan bunyi lam. Ya, asalnya alif nun. Ya, alif nun. In la. Macam tu. Jadi nun mati jumpa lam biasanya akan
bunyikan bunyi lam. Jadi ya wa illa macam tu. Asalnya wa inlah, ya. Dan jika tidak, taghfir, engkau ampunkan, li bagiku, wa tarhamni, dan engkau kasihani akan aku. Aku jadi minal khasirin, daripada orang-orang yang ragu. Baik, saya masuk mula. Kita masih berkisar cerita Nabi Nuh alaihissalam, yang mana anaknya tidak mau mengikut ayahnya, yaitu anak yang bernama Kan'an. Dan anak ini ikut jalan ibunya. Ibunya durhaka kepada Nabi Nuh. Jadi si Kan'an ini ikutlah jejak ibunya. Dia tak nak masuk dalam kapal tu. Itulah kisahnya. Dalam pujuk memujuk, tiba-tiba ombak datang, langsung menenggelamkan si Kan'an ini. Nah, jadi habislah riwayat Kan'an. Jadi Nabi Nuh ni mintalah kepada Allah Ta'ala, merayu kepada Allah Ta'ala, yang itu adalah keluargaku. Jadi Allah berfirman kepada Nabi Nuh, qala, telah berfirman, ya Nuh, wahai Nuh, innahu laisa min ahlika. Wahai Nuh, sesungguhnya ia bukanlah daripada ahli engkau ataupun keluarga engkau. Maksudnya si Kan'an itu tidak termasuk kepada keluarga Nabi Nuh. Sebab dia tidak beriman, dia kufur sama dengan ibunya. Innahu amalun ghairu salih, kata Allah Ta'ala. Sesungguhnya ia beramal tidak soleh. Dia bukan beramal soleh, dia beramal kufur. Wala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Maka jangan engkau tanya atau engkau minta kepadaku apa yang tidak ada bagi engkau dengannya pengetahuan. Ini Allah nasihatkan. Inni a'izuka. Sesungguhnya aku nasihatkan akan engkau antakuna minal jahilin, supaya atau bahawa jangan engkau jadi daripada orang-orang yang jahil. Jadi Allah nasihatkan Nabi Nuh supaya jangan termasuk golongan orang-orang yang bodoh, yang jahil. Apa jawab Nabi Nuh? Qala, telah berkata dia merayu kepada Allah, Rabbi inni a'udzubika. Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung dengan engkau. An as'alaka ma laysa li bi ilmun. Bahawa aku minta kepada engkau apa yang tidak ada bagiku dengannya pengetahuan. Jadi selepas itu Nabi Nuh tidak akan menyebut-nyebut lagi tentang anaknya, apalagi istrinya. Dua-dua sudah ditenggelamkan bersama kaum yang kafir. Jadi Nabi Nuh tidak akan bertanya lagi tentang hal-hal yang bukan pengetahuan dia. Sebenarnya itu adalah ilmu Allah. Allah tahu dia punya kedudukan di mana. Dia adalah anak yang kufur bersama dengan ibunya. Wa illa, kata Nabi Nuh lagi, wa illa taghfirli wa tarhamni, dan jika tidak engkau ampuni bagiku dan engkau rahmati akan aku atau engkau kasihani akan aku minal khasirin, nescaya aku jadi daripada orang-orang yang rugi. Jadi akun di situ menjadi jawab kepada perkataan
in. Ya, inlah. Inlah, illa tu, inlah. Jadi akun tu mati, aku jadi. Jadi boleh ditambah dengan kalimah nescaya, ya, untuk menunjukkan jawab. Nescaya aku jadi daripada orang-orang yang rugi. Ya. Begitulah. Ya. Seorang Rasul, dia tidak akan berkeras. Ya. Kalau Allah dah titahkan begitu, maka dia sami'na wa ata'na. Dia dengar dan dia taat. Ini bukan seperti iblis. Ya. Dia terus menentang, terus melawan. Ya. Tapi seorang Rasul tidak. Ya. Dia tidak tahu yang itu adalah satu kesalahan, tapi dia minta juga. Ya. Tapi Allah lah kata itu. Ya. Bukan hak dia ataupun ya, bukan pengetahuan dia. Jadi tak perlu kau minta. Baik, kita sambung lagi. Ayat yang ke-48, qila, telah dikatakan ia. Ya Nuh, wahai Nuh, ihbit. Hai Nuh, turunlah oleh engkau. Bisalamin, dengan selamat. Minna, daripada kami. Wa barakatin, dan beberapa keberkatan. Alaika, atas engkau. Wa ala, dan atas. Umamin, umat-umat. Miman, daripada orang yang. Ma'aka, bersama engkau. Wa umamun, dan umat-umat. Sanumatti'uhum, bakal kami beri kesenangan akan mereka. Bakal kami beri kesenangan akan mereka. Summa, kemudian, yamassuhum, ia menyentuh akan mereka. Minna, daripada kami. Azabun alim, azab yang amat pedih. Ayat 49. Tilka, itu. Min, daripada. Ambai, perkhabaran-perkhabaran. Al-ghaibi, yang gaib. Yang gaib. Nuhiha, kami wahyukan kepada engkau. Nuhiha, kami wahyukan. Ilaika, kepada engkau. Nanti nuhiha, kami wahyukan akannya, ya. Ada ha tu. Okey. Kami wahyukan akannya. Ilaika, kepada engkau. Ma kunta, tiada adalah engkau. Tak lamuha, engkau mengetahui akannya. Engkau mengetahui akannya. Anta, engkau. Wala, dan tidak. Kaumuka, kaum engkau. Min qabli, daripada sebelum. Haza, ini.
Fasbir, maka bersabarlah oleh engkau. Inna sesungguhnya akibata kesudahan lil muttaqin bagi orang-orang yang bertakwa. Baik, saya masuk mula ya. Qila, telah dikatakan ya Nuh, wahai Nuh, ihbit bisalamin, turunlah oleh engkau dengan selamat, minna daripada kami. Maknanya satu penghormatan daripada Allah Ta'ala, ya, yaitu dengan ucapan salamah, yaitu selamat atau sejahtera. Wa barakatin alaika, dan beberapa keberkatan ke atas engkau, wa ala umamin, dan atas umat-umat mimam ma'aka, daripada orang yang berserta engkau atau bersama engkau. Wa umamun, dan umat-umat sanumatti'uhum, bakal kami beri kesenangan akan mereka. Summa yamassuhum minna azabun alim, kemudian ia menyentuh akan mereka daripada kami oleh azab yang amat pedih. Artinya, ya, kapal atau bahtera Nabi Nuh ini, ia turunlah ataupun mendaratlah, ya, mengikut Quran, ya, dia mendarat di gunung Judi, ya, di antara Kuwait dan Irak. Ada satu gunung namanya disebut sekarang Ararat. Maka dia mendaratlah di gunung Ararat ini, ya, yang, ya, ada bukti-bukti, ya, kapal Nabi Nuh alaihissalam, ya, walaupun kedudukan gunung ini tinggi, ya, dan ada masa diliputi oleh salji. Jadi, ya, Nabi Nuh, ya, maka mendaratlah di gunung Judi ini, atau sekarang namanya, ia disebut Ararat. Mengikut kajian sekarang ini Ararat, gunung Ararat, ya. Jadi daripada umat inilah berkembang semula manusia. Mengikut sejarah katanya, daripada anak Nabi Nuh, Ham, Syam, Yafid, ya. Ham, Syam, Yafid, daripada tiga anak ni, ya, maka berkembanglah semula umat manusia, ya. Di utara, di selatan, di timur, ya. Berkembang manusia daripada keturunan ini sampai sekarang, ya. Itu mana satu zaman yang Allah telah hapuskan umat, pupus umat, kecuali yang ada dalam kapal, ya. Itulah yang mengembangkan semula umat manusia ini, ya, sampai sekarang. Kalau ikutkan sejarah, memang, ya, sejarah yang sebenarnya memang perkembangan manusia daripada kapal tadi, ya, yang berada di kapal tadi. Dan diterangkan di sini, ya, tilka min amba'il ghaib, itu daripada perkhabaran ghaib, nuhiha ilaika, kami wahyukan akannya kepada engkau. Maknanya Nabi sendiri pun tak tahu sebenarnya cerita Nabi Nuh ini. Ini ada cerita yang gaib yang Nabi sendiri tak tahu, apalagi kita. Jadi dengan ihsan Allah SWT telah menceritakan kisah ini kepada Nabi alaihissalam, Nabi SAW. Dan kita pun dapatlah cerita yang sebenar, ya, daripada firman Allah ini, ya. Inilah cerita dia. Ya, kalau tidak kita tak tahu, sebab cerita ni cerita yang berkurun-kurun lamanya, ya. Jadi Nabi sendiri pun tak tahu hal ini.
Itu cerita, apalagi kita. Jadi sekarang ni kita tahulah cerita sebenarnya. Apa yang Allah telah wahyukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma kunta ta'lamuha. Tiada adalah engkau mengetahui akannya. Mana engkau Muhammad pun kau tak tahu cerita ni. Anta engkau, wala kaumuka, dan tidak kaum engkau. Min qabli haza, daripada sebelum ini. Engkau ataupun kaum engkau sebenarnya tak tahu cerita ini sebelum ini, Allah ceritakan ini, ya. Di ayat ujungnya fasbir, maka bersabarlah oleh engkau. Engkau ni balik kepada Nabi, ya. Wahai Muhammad, bersabarlah macam mana Nabi Nuh, ia bersabar, ya. Maka bersabarlah, ya, sebagaimana Nabi Nuh sendiri itu bersabar. Innal akibata lil muttaqin, sesungguhnya akibat ni mana kesudahan, ya, bagi orang-orang yang bertakwa. Jadi akhir ya, kesudahan itu akan kembali kepada orang yang bertakwa. Akhirnya apa yang dijanjikan itu benar oleh Allah Ta'ala, yaitu, ya, negeri Mekah yang tempat Nabi lahir akhirnya kembali juga kepada, ya, Nabi, kepada orang mukmin, ya. Itu maknanya, ya, akibata lil muttaqin, kesudahan bagi orang-orang yang bertakwa. Baik, kita sama lagi ayat 50. Wa ila ad, ini dah lain cerita pula. Wa ila ad, dan kepada Ad. Dan kepada Ad, akhahum, saudara mereka, Hud dan Hud. Qala, telah berkata ia, ya qaumi, wahai kaumku, u'budu, sembahlah olehmu, Allah, akan Allah, ma'alakum, tiada bagi kamu, min ilah, daripada Tuhan, ghairuhu, selainnya. In antum, tiada kamu, illa, melainkan, muftarun, orang-orang yang mengada-adakan. Ayat 51. Ya qaumi, wahai kaumku, la as'alukum, tidak aku minta kepada kamu, alaihi, atasnya, ajron, akan upah. In, tiada, ajriya, upahku, illa, melainkan, alallazi, atas Tuhan yang, fatoroni, telah menciptakan ia akan daku. Afala ta'qilun, afala, maka apakah tidak, ta'qilun, kamu mengerti. Biasa mas mula, ya. Wa ila Ad, dan kepada Ad, akhahum Hudan, saudara mereka Hud. Ya, ini adalah generasi-generasi lepas daripada Nabi Nuh. Ya, kaum ini sudah berkembang, ya. Dan, ya, yang heran ni pula, bila dah berkembang ni, ya, kaum ni ada yang jadi kafir. Itu yang dikatakan oleh Allah Ta'ala, ya, dan umat-umat bakal kami beri kesenangan akan mereka. Mereka pun kufur. Ya, lalu Allah timpakan azab yang amat pedih.
Ya, jadi ada yang kufur. Ya. Jadi contohnya di sini ialah kaum Ad. Allah utuskan Nabi Hud. Ya. Qala telah berkata, ya qaumi, wahai kaumku, ubudullah, sembahlah olehmu akan Allah. Ma lakum min ilahin ghairu, tiada bagi kamu daripada Tuhan selainnya. Mana inilah dakwah Nabi Nuh, Nabi Hud, mengajak kaumnya supaya bertuhankan Allah. Sebab kaum Nabi Hud pun dah menyembah berhala. Ya. Jadi diajak untuk menyembah Allah Ta'ala. Tak ada Tuhan selain Allah. In antum illa muftarun, tiada kamu melainkan orang-orang yang mengada-adakan. Ya, mengada-adakan Allah itu ada sekutu. Ya. Kamu berdusta terhadap Allah. Ya, Allah itu ada sekutu. Ya qaumi, wahai kaumku, la as'alukum alai ajran, tiada aku minta kepada kamu atasnya upah. In ajriya illa 'alal ladzi fatarani, tiada upahku melainkan atas Tuhan yang telah menciptakan ia akan aku. Afala ta'qilun, maka apakah tidak kamu mengerti? Jadi seorang rasul, dia berdakwah kepada orang-orang kafir. Ya, dia tidak boleh minta upah daripada orang-orang kafir. Kalau minta upah artinya dia sudah berbudi. Ya, bila berbudi susahlah nak menyatakan kebenaran. Ya. Jadi ya, sebab itu ya, rasul-rasul berdakwah kepada orang-orang kafir, ya, dia tidak boleh minta sebarang upah. Ya. Sebagaimana Nabi SAW pun begitu. Ya. Bagaimana pula kita nak minta upah kepada orang kafir? Bila dah dia yang bagi upah kepada kita, maka kita tak dapat menyatakan kebenaran. Kita akan ikut apa yang dikehendaki olehnya. Ya. Inilah jawapannya, tiada upahku melainkan atas Tuhan yang telah menciptakan ia akan aku. Afala ta'qilun, maka apakah tidak kamu mengerti? Ya. Jadi tak bolehlah nak ugut, ya, nak ugut Nabi Hud. Sebab Nabi Hud dia tak, ya, minta jasa daripada mereka. Ya. Baik. Sama lagi ayat yang seterusnya 52. Wa ya qaumi, dan wahai kaumku, istaghfiru, minta ampunlah olehmu, Rabbakum, kepada Tuhan kamu. Suma, kemudian, tubu, bertaubatlah olehmu, ilaihi, kepadanya. Yursili, ia kirimkan, as-sama, akan langit, alaikum, atas kamu, midrara, hujan yang berturut-turut. Wa yazidkum, dan ia tambah akan kamu, kuatan, kekuatan, ila, kepada, kuwatikum, kekuatan kamu. Wala tatawallau, dan jangan kamu berpaling, mujrimin, selaku orang-orang yang berdosa. Ayat 53. Qalu, telah berkata mereka, ya Hud, wahai Hud,
Ma tiada Ji'tana telah datang engkau kepada kami. Bibayyinatin dengan keterangan. Wama dan tiada nahnu kami bitariki orang-orang yang meninggalkan alihatina akan Tuhan-Tuhan kami. An dari kaulika perkataan engkau. Wama dan tiada nahnu kami laka bagi engkau minal mu'minin daripada orang-orang yang beriman. Nanti nah bagi engkau orang-orang yang beriman, tak ada daripada ya. Dan tiada kami bagi engkau orang-orang yang beriman. Bi tu bi ziyadah. Bi mu'minin ada bi tu ziyadah, tambahan saja. Baik. Ayat 52. Wa ya qaumi dan wahai kaumku istaghfiru rabbakum. Minta ampunlah olehmu kepada Tuhan kamu. Summa tubu ilaihi. Kemudian bertaubatlah olehmu. Maknanya minta ampun daripada pekerjaan syirik. Dan kembalilah kepada Allah dengan mentaatinya. Nanti kata Nabi Hud, yursilis sama'u alaikum midrara. Ia kirimkan akan langit atas kamu hujan yang berturut-turut. Masa itu adalah masa yang dikatakan kemarau. Dijanjikan oleh Nabi Hud nanti Tuhan akan turunkan hujan. Mintalah ampun, bertaubat. Jadi hal ini juga adalah pengajaran buat kita. Maknanya kalau dah musim kemarau, banyakkanlah umat ni minta ampun dan bertaubat. Salah satu daripadanya nanti akan turun hujan. Kita kena ingatlah cerita ni. Kemudian dikatakan wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, dan ia tambah akan kamu kekuatan kepada kekuatan kamu. Mana kekuatan yang ada pada kamu akan ditambah lagi kekuatan dengan ditambahkan harta dan anak-anak. Wala tatawallau mujrimin, dan jangan kamu berpaling sebagai orang-orang yang selaku orang-orang yang berdosa, berpaling macam orang musyrikin. Qalu, telah berkata mereka, ini kaumnya jawab, ya Hud, wahai Hud, ma ji'tana bi bayyinatin, tiada telah datang kau kepada kami dengan keterangan. Maknanya engkau cakap je tak ada bukti. Wa ma nahnu bitariki alihatina, dan tiada kami orang-orang yang meninggalkan akan Tuhan-Tuhan kami an kaulika dari perkataan kau. Sekadang kau cakap je, kami tak heran, kami tak akan tinggalkan Tuhan-Tuhan kami, kata mereka. Wa ma nahnu laka bimu'minin, dan tiada kami bagi engkau orang-orang yang beriman. Kalau kita susunkan, dan tiada kami orang-orang yang beriman. Wa ma nahnu bimu'minina laka. Laka tu huruf jar, majrur. Jadi, dan tiada kami orang-orang yang beriman kepada engkau. Iman ni mana percaya. Kalau diterjemahkan kepada percaya, dan tiada kami orang-orang yang percaya kepada engkau. Maknanya dia tidak percaya kepada Nabi Hud. Dan dia tidak akan tinggalkan sembahan Tuhan-Tuhan berhala itu. Inilah keputusan kaum Nabi Hud yang sudah degil, keras hati, tak mau melihat apa yang telah dikatakan oleh Nabi Nuh, Nabi Hud. Betapa murninya Nabi Hud mengajak kepada bertuhankan Allah, tapi dia tak mau kepada itu, ke arah itu. Baik, kita hentikan sampai ayat 52 dulu. InsyaAllah kita sambung lagi akan datang. Dan kita sambung pelajaran seterusnya, iaitu
pelajaran sorof ya. Pelajaran sorof banyak latihan tu. Berapa latihan ada kena. Tamrin berapa tu? 25 ya. Ha. Ha. Oh, ya ke? Oh, 52, 53, 54. Oh, yang ada 55. Oh. Oh, hilang satu surat. Yang lain macam mana? Yang lain? Yang lain ada? Oh, ada juga yang cacat satu ya. Okey, okey. Diambil maklum. Ha. Baik ya, kita teruskan. 20 tamrin ya. 25 dengan 26. Dia punya contoh 25 iaitu abka ya. Abka yubki dalam bab af'ala yuf'ilu, abka yubki ibkaan, abki la tubki ya. Mungkin mubkan ubkiya yubka. Okey. Kita teruskan dengan tamrin. Itu makna menangiskan ya. Daripada perkataan baka. Kalau baka 3 huruf lah. Ya. Abka dan 4 huruf. Jadi kalau menangis jadi menangiskan ya. Baik, tamrin yang ke-25 ajra mudhari'nya apa? Ajra yujri masdar ijra'an. Amar ajri nahi la tujri. Isim fa'il mujrin. Isim maf'ul mujron. Makan zaman. Mujron. Mujron. Madi majhul ujriya mudhari majhul yujra. Itu makna menjalankan. Itu bergantung pada ayat lah. Ya, kalau di laut ya mungkin dengan makna melayarkan. Kalau air mengalirkan daripada perkataan jaro. Jadi jaro tu dia banyak makna. Ya, kalau air mengalir, kalau orang berlari, ya, kalau kenderaan menjalankan, macam itulah. Dia perkataan jaro. Baik, nombor 2, abqa mudhari'nya apa? Masdarnya ibqa'an. Amar nahi. Abki la tubki. Isim fa'il, isim maf'ul. Mubkin, mubqan. Makan zaman. Mubqan, mubqan. Madi majhul, mudhari majhul. Ubkiya yubqa. Yang nombor 3, ya makna ya tu abqa meninggalkan ya. Daripada perkataan baki tadi, bakiyah. Ya. Baki tu dia punya balance ya. Okey, nombor 2 ya menzahirkan abda. Abda mudhari'nya masdar ibdaan. Amar nahi. Abdi la tubdi. Isim fa'il, isim maf'ul.
Mubdin, mubdan. Makan zaman alat. Makan zaman saja. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Ubdiya, yubda. Okey, nombor 4, ya, perkataan melupakan daripada nasia jadi ansa, 4 huruf af'ala, ya, ansa, mudhari masdar. Insaan, amar nahi. Ansilatun simak. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Munsin, munsan, makan zaman. Ya, madi majhul, mudhari majhul. Unsia, yunsa, melupakan. Yunsa. Nombor 5, ya, membersihkan, ya, daripada perkataan sofia, sofa, sofia, ya, bersih. Jadi asfa mudhari'nya masdar isfaan. Amar nahi asfi la tusfi. La tusfi. Ya. Isim fa'il, isim maf'ul. Musfin, musfan. Makan zaman. Muspan, muspan. Madi majhul, mudhari majhul. Usfiya, yusfa. Ya. Kemudian nombor 6, dengan makna meredokan, daripada radhiya redha, arda jadi meredokan. Arda mudhari'nya arda yurdi, masdar irdoan. Amar nahi ardi la turdi. Isim fa'il, isim maf'ul. Murdin, murdon. Makan zaman. Murdon, murdon. Madi majhul, mudhari majhul. Urdiya, yurdo. Ya. Dalam huruf mu'tal ni, kalau kita punya wazan tu bunyi, ya, bunyi, ya dia bunyi, kita boleh letak titik, ya. Contohnya fi'il madhi ma'ruf, ya, ardo. Ardo ya tak bunyi kan? Ardo. Tapi kalau majhul urdiya. Ya tu kena letak titik. Ya. Mana yang ya bunyi tu elok letak titik. Yang tak bunyi jangan letak titik. Itu sebaiknya. Ya, dalam tulisan. Baik, cuba letak satu makna. Meredokan. Kalau madi telah meredokan ia. Kalau mudhari ia meredokan. Kalau masdar kalau masdar meredokan jelah. Meredokan je dah masdar tu. Amar kalau keredoan dah jadi sulasi. Kalau keredoan masdar dia jadi sulasi 3 huruf. Jadi sekarang ni masdarnya letak saja meredokan. Meredokan tu dah kira masdar lah tu. Ya. Amar redokanlah oleh engkau. Nahi jangan kau meredokan. Isim fa'il yang meredokan. Isim maf'ul yang diredokan. Makan tempat meredokan. Zaman masa meredokan. Madi majhul
Telah diredokan. Ia mudhari' majhul. Ia diredokan. Ia diredokan. Okey, tamrin yang selanjutnya iaitu tamrin yang ke-26 Tamrin 26 tasriful lafif. Ini lafif kita kenal dengan huruf mutal 2 di akhir. Jadi tambah alif, alif ya menunjukkan dia af'ala. Jadi contoh agwa, yugwi, igwaan ya. Jadi macam nakis tadi huruf mutalnya hanya di akhir sahaja. Satu. Tapi kalau melafif mutalnya 2 di akhir ya. Baik, sekarang ni apa tamrin yang perlu dibuat ya? Agwa dengan makna menyesatkan ya, agwa. Tapi tamrin sini azwa, melayukan. Melayukan. Kalau madi azwa mudhari'nya apa? Yuzwi. Masdar izwaan. Amar azwi, nahi la tuzwi. Ya, isim fa'il, isim maf'ul. Muzwin, muzwan. Makan zaman. Muzwan, muzwan. Itu ya tu semua tak ada titik ya. Madi majhul. Uzwiya mudhari' majhul. Yuzwa. Uzwiya ada titik ya tu. Yuzwa tak payah titik. Ya, sebab ya tu tak bunyi. Okey, itu makna melayukan. Ya, nombor 2 makna mengubati, adwa. Ya, adwa mudhari'nya masdar idwaan. Amar, nahi. Adwi, la tudwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Mudwin, mudwan. Makan zaman. Mudwan, mudwan. Ya, madi majhul, mudhari' majhul. Udwiya, yudwa. Makna mengubati. Nombor 3 makna membinasakan. Ya, membinasakan. Atwa. Mudhari'nya masdar, mudhari' dan masdar. Ya, yutwi, itwaan. Amar, nahi. Atwi, la tutwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Ya. Mutwin, mutwan. Makan zaman. Mutwan, mutwan. Madi majhul, mudhari' majhul. Utwiya, yutwa. Okey. Kemudian nombor 4 ya, perkataannya alwa dengan makna mencondongkan. Ya, mencondongkan. Alwa mudhari'nya yulwi. Masdar ya, ilwaan. Amar, nahi. Alwi. Alwi, la tulwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Mulwin, mulwan. Makan zaman. Mulwan, mulwan. Madi majhul, mudhari' majhul. Ulwiya, yulwa. Yulwa. Nombor 5 ya, dengan makna ya adwa, melemahkan, dhaif. Adwa selalu kita sebut dhaif. Ini bukan dhaif, ini adwa. Ya. Baik, adwa mudhari'nya yudwi. Masdarnya idwaan. Amar, nahi. Adwi, la tudwi. Ya, madi majhul
Adwi la tudi. Isim fa'il, isim maf'ul. Mudwin, mudwan. Ya, makan zaman. Mudwan, mudwan. Madi majhul, mudhari majhul. Udwa, yudwa. Okey, tamrin yang akhir itu tamrin yang akhir arwa, mana memuaskan. Arwa, mudhari dan masdar. Arwa, yurwi, irwaan, ya. Amar nahi. Arwi la turwi. Isim fa'il, isim maf'ul. Murwin, murwan. Makan zaman. Murwan, murwan. Madi majhul, mudhari majhul. Urwiya, yurwa. Yurwa. Okey, satu makna perlu diselesaikan mengikut wazan, ya, dengan makna, ya, kita ambil nombor 2, mengubati. Ya, kalau madi telah mengubati ia. Kalau mudhari ia mengubati. Masdar pengubatan. Okey. Pengubatan. Amar ubatilah oleh engkau. Nahi jangan engkau ubati. Isim fa'il yang mengubati. Isim maf'ul yang diubati. Makan tempat mengubati. Zaman masa mengubati. Madi majhul telah mengubati ia, telah diubati ia. Mudhari majhul ia diubati, ya. Okey. Mumtaz, ya. Itu saja untuk bab lafif. Akan datang ada bab multawi, saya akan berikan selepas ini nanti, ya. Dalam grup nanti tengok, ya. Okey, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalik.